Okay, so basically you have a glass flask whose the volume of the glass flask is 1000 centimeter cube, okay, at 0 degree Celsius is completely filled with mercury. Eh, salah, salah. Okay, ini kan? Yang ini yang Bukan. chapter number 4 yang ni. Chapter expansion. This one. Okay. So you have a copper plate of a thickness of 1 cm. Okay, dia dah bagi kat situ gambar. And sealed to a steel plate of thickness 10 cm as shown in figure. The temperature of the exposed surface of the copper and steel plate are 36 degrees Celsius and 15. Okay, dia dah bagi dah label ke awak tu. So, ataupun awak boleh belajar juga kat sini. Eh. Contoh, andai kata dia tak bagi gambar. So, you boleh relate kan macam mana dia transferkan daripada ayat jadi gambar kat atas ni. Okay, so nanti kalau tak ada gambar, in case tak ada gambar, you boleh imagine lah. Okay. So, the K value for copper is 385 and K value for steel is 50.2. So, the question asks you to determine the temperature of the interface between the copper and steel plate. Okay. So, sekarang ni, situation kita adalah awak rasa kita ni steady state ke tak? Rasa-rasanya. Ha, any idea? Steady state ke tak? Revise balik apa itu steady state. Okay, steady state bila awak nampak awak ada insulator kat atas tu. Okay. Contohlah, macam mana awak nak determine sama ada situation awak tu steady state ke tidak? First, you nampak perkataan insulator ni. Okay. Ataupun kalau tak ada insulator, dia bagi gambar direction of heat flow tu straight macam tu. Macam dalam gambar ni. Straight je kan heat flow dia. Itu antara condition steady state. Meaning that your heat is not escape to the surrounding. Okay. Ataupun memang jelas dan nyata dalam soalan dia kata condition awak adalah steady state. So dia ada tiga hint lah. Satu, dua, tiga. So kalau you nampak ketiga-tiga hint ni, automatically you need to know that your situation right now is a steady state condition. Sebab apa? Sebab steady state condition ni dia akan bantu awak banyak. Okay. Macam saya cerita dalam kuliah semalam, steady state maksudnya awak punya value of DQ over DT ataupun rate of heat flow will be constant throughout your material. Tak kisah kalau you berubah-ubah material sekalipun. Okay. Contoh dekat sini, DQ over DT awak sama. DQ over DT dekat sini sama. DQ over DT dekat sini sama. DQ over DT dekat sini pun akan sama. Okay. So that's why dia akan terhasil equation macam ni lah. Okay, DQ over DT at copper is equal to DQ over DT at, sorry, material D dengan material C. Okay. Lepas tu, daripada equation DQ over DT, negative KA DT over DX kan? Okay. Kalau soalan awak, awak tengok, awak punya value K tidak berubah. Okay. Value K bergantung kepada apa? Siapa ingat? Value K bergantung kepada apa? Thermal conductivity. Type of energy. Yes, excellent. Okay. So maksudnya kalau awak tengok dalam soalan awak tu, awak punya K tak tidak berubah. Meaning that you punya material tu satu material yang sama je. Maksud tak ada sebelah-sebelah macam ni, sebelah lain. Okay. Ataupun awak punya value A sama. Iaitu you tengok diameter ke apa tu, ataupun size of your material tu sama je. Tak macam ni. Contoh connector dia kan. Satu kecil macam ni. Tiba-tiba satu lagi part besar sikit macam tu. So maksudnya ni size dia tak samalah. Cross-sectional area dia berbeza. Okay. Kalau awak nampak dalam soalan awak, K value sama, iaitu material yang sama, area pun tidak berubah. Maksudnya dalam keadaan steady state condition, automatically you punya DT over DX pun akan sama, akan constant. Okay, dengan syarat dua benda dekat depan ni pun sama. Okay, so maksudnya kalau nampak perkataan steady state ataupun insulator ataupun line of heat flow tu straight macam tu, maksudnya DQ over DT sama. Okay, at the same time kalau you tengok dalam soalan, tak ada perubahan dari segi material, tak ada perubahan dari segi area. Maksudnya automatically you punya temperature gradient will also be constant throughout the material. Okay, tetapi kalau case yang dia steady state juga. Tapi you ada perubahan dari segi value K, you ada perubahan. Maksudnya tak samalah value K dia ada material lain dengan material lain. Lepas tu dia tengok cross-sectional area dia orang pun berbeza-beza. Maksudnya value yang constant under that steady state condition hanyalah yang ini sahaja. Okay. DT over DX dah tak boleh jadi constant juga. Sebab apa? Sebab yang depan dah tak sama. So maksudnya DT over DX awak pun akan ada value yang berbeza lah. Okay. So itu key yang paling penting lah. Key point yang paling penting untuk steady state. Okay. So sekarang ni. Awak nampak kan ada perkataan insulator. So meaning that you know, you need to know automatically. Okay. Walaupun dalam soalan ni dia tak ada cakap kan dia steady state ke apa. You need to know automatically bila you nampak insulator, that is defining that your situation now is steady state condition. Okay. So steady state condition saya cakap DQ over DT awak akan sama.
Okay. So sekarang ni awak rasa dt over dx awak constant juga ke tak? Rasanya. Tak. Rasanya. Constant ke tak? Ya. Yeah. Wait. Is it constant? Saya cakap kalau steady state dq over dt of course akan sama. Tapi yang belakang ni dia bergantung. Okay. Dia bergantung kalau k awak berubah, maksudnya dt over dx awak pun tak akan sama, tak akan constant. Okay. Kalau area awak berubah, dt over dx awak pun tak akan ada value yang constant. Okay. Maksudnya kat sini, kita ada perubahan dari segi material kan. Yang ini ada different k, yang ini pun ada different k. So meaning that you punya value of k berubah. So automatically, dt over dx awak tidak boleh constant. Okay. Itu syarat dia. Tapi kalau awak tengok, dia satu plate yang sama, iaitu satu conductor yang sama. Maksudnya kopor daripada awal ke akhir. So maksudnya you punya K sama, area sama, automatically you punya value of dt over dx akan constant lah. Okay, itu yang dia punya syarat dia. Okay, so kalau you tengok ada perubahan dari segi dua orang kat depan ni, you tak boleh cakap dt over dx awak pun constant. Okay, tapi untuk steady state yang paling-paling mustahak sekali kena tahu, value ni lah yang constant, value ni. Okay, tak kisah you ada different material ke, different size ke, tapi jaranglah different size, different material macam ni, okay, dia akan ada value yang sama juga, okay, untuk rate of heat flow. So maksudnya dq over dt kat sini sama, dq over dt kat sini sama, dq over dt dekat sini sama, dekat sini pun sama value dia, okay. So itu yang dimaksudkan dengan value rate of heat flow constant. Okay, so lepas tu soalan minta kita, what is the temperature of the interface between the copper and the steel plate? So maksudnya dia nak kita cari temperature at this region berapa. Okay, dekat midpoint between copper and steel. So apa yang awak boleh buat, macam saya pernah bagi tips lah, okay. Untuk chapter ni, kalau dia suruh awak cari temperature at a region yang awak tak tahu temperature dia berapa, kalau awak nampak ada wood insulator, ada wood steady state, automatically you boleh guna dq over dt untuk copper will be equal to dq over dt untuk steel. Sebab apa? Sebab dia punya rate sama, rate of heat flow. Walaupun material berbeza, as long as the steady state, confirm dia akan sama. Okay. So lepas tu masukkan saja formula untuk apa tu, untuk dq over dt lah, iaitu negative k untuk copper, area untuk copper, dt over dx untuk copper. Okay, and then yang ini untuk steel pula. Negative k untuk steel, area untuk steel, dt over dx untuk steel. Okay, so k value kita dah ada. Okay, and then cross-sectional area. Cross-sectional area dibagi tak? Exposed to the surface of copper. Okay, area sama ke tak? Sekejap eh. The copper plate is steel. Oh, cross-sectional area sama, sorry. Cross-sectional area maksudnya dia tengok kelebaran dia ni. Okay, kelebaran dia ni sama kan, tak ada yang satu tube kecil, satu tube besar macam tu, tak ada. Okay, dia tengok dia satu diameter yang sama saja. So maksudnya cross-sectional area passing through by the heat is the same. Okay, so maksudnya area kita sama. Okay, so maksudnya bila sama, kita boleh cancel lah kiri kanan. Okay, and then dt over dx kita boleh cari. So tak ada masalah. Okay, so kita masukkan value. So first kita cancel mana yang boleh cancel. So negatif boleh cancel dengan negatif kat sini. Area boleh sama area kan, cross section area dia sama. So kiri kanan boleh cancel. And then yang tinggal hanyalah KC dt over dxc is equal to KS dt over dxs. So masukkan sajalah. Okay, 385. Okay, untuk copper. And temperature gradient untuk copper kita boleh define dia daripada sini. Okay, so you rasa with this temperature here 30, dekat sini 15. Where is the direction of heat flow? Kiri ke kanan ke kanan ke kiri? Rasanya? Kiri ke kanan. Yes, excellent. Okay, heat flow awak daripada sini ke sini. Okay, that is the direction of heat flow. So sekarang, kita kan dah pecahkan copper dengan copper, steel dengan steel. So meaning that, dekat point ini will be your initial temperature untuk copper. Dekat sini will be the temperature final untuk copper. Okay, lepas tu dekat point tengah tu juga, okay, will be the temperature initial untuk steel pula. Okay, sebab steel pun bermula dekat situ. Okay, and then dekat sini akan jadi awak punya temperature final untuk steel. Senang je. So masukkan saja apa suhu yang dah ada dekat situ. So T initial untuk copper adalah 30. Okay, T final untuk copper itulah yang kita nak cari. Begitu juga dengan T initial untuk steel, itulah yang kita nak cari. So maksudnya T initial untuk steel
adalah sama dengan T final untuk copper because they are at the same region. Okay, so maksudnya diorang tu akan ada temperature yang sama. So, maksudnya simbol untuk T initial steel dengan T final untuk copper, kita boleh guna simbol yang samalah, iaitu mungkin T sahaja. Sebab dua-dua adalah temperature yang kita nak cari, temperature yang sama. Okay, and then final steel adalah 15. So, masuk je lah. Okay, initial tadi untuk T final untuk copper, kita nak cari, okay, T initial untuk copper is 30 degree divided by the length of the copper rod is 1 times 10 to negative 2. Okay, alamak saya terguna warna lain pula. Okay, lepas tu K untuk steel 50.2. Okay, and then the temperature changing in terms of steel, initial final dia tadi 15. Initial kita nak cari kan? So bagi dengan 10 darab 10 negative 2. Cuba rearrange and then find you punya value of T. Dapat tak 29.8 tu? Dapat ke? Siapa dapat? Sama tak jawapan ni? Dapat tak? Yusuf dapat tak ke masih mengira lagi? Thank you, Ustaz. Okay, okay. Dapat ke? Miss, saya dapat 28.27. Tak tahulah. 28.27. Kenapa begitu ya? Yang lain pun dapat yang tu ke? Sekejap ni, saya kira. Yang lain dapat 20 macam kawan awak ke dapat jawapan yang sama? Dan Zizuan dapat berapa? Cikgu saya dapat jawapan yang sama. Jawapan yang sama. So, sebab saya pun dapat jawapan yang sama. Siapa tadi?
Mungkin boleh kira semula. Boleh kan? Kalau tekan kot. Okay, cuba try sekali eh. Tak apa. Okay, so thank you. So now we proceed question B. So the amount of heat flowing from the copper plate to the steel plate in 1 minute. Berapa banyak amount of heat, iaitu Q, yang flow daripada copper, okay, ke steel plate dalam masa 1 minit if the cross-sectional area for both plate is equal to 50 cm³ and no energy loss to the surrounding. Okay, so kita ada dQ over dT is equal to negative KA dT over dx. Okay, tapi sekarang soalan minta kita hanya heat flow, bukan rate of heat flow. So you rasa based on this equation, dia nak apa sebenarnya? Dia nak value apa? Adakah dia nak value dt over dx? Adakah dia nak value dq over dt? Ataupun dia nak value dq saja? Ataupun k ke a ke? Rasanya? Dia nak value apa rasanya? dq dt. Is it dq dt? dq dt is rate of heat flow. Okay, tapi sekarang dia minta heat sahaja. So meaning that you only need to find this one. Q sahaja. The change of Q. Okay, the amount value of Q yang flow passing through copper plate dalam masa 1 minit. Okay, so maksudnya kat sini senang je. Okay, maksudnya kita nak cari dq. So dq is bahagi dengan dt, iaitu the time yang dia dah bagi kat sini adalah 1 minit. Okay, so daraplah 1 minit darab dengan, maksudnya 1 minit adalah 60 second, kan? So 60 second is equal to negative, kita nak cari heat flow passing through copper only tau. Okay, maksudnya seberapa banyak heat flow passing through copper to the steel plate. So maksudnya kita nak tengok berapa banyak heat yang flow melalui copper dan dia nak paskan heat tu kepada steel lah basically. So berapa banyak heat yang steel boleh dapat daripada copper. Itulah cerita dia. Okay. So kita kena carilah value of heat flow passing through copper. Okay, so K value for copper is 385. Okay, and then area, cross-sectional area pun dah diberi 50 × 10⁻⁴. Okay, sebab dia ada square kat situ. And then dt over dx untuk copper pun kita dah dapatkan temperature dia. Okay, so temperature dia tadi copper ini final dia adalah yang kita dah dapat dekat question atas ni. Okay, 29.8. So kalau tengok copper kan. Ni copper. Okay, so maksudnya this will be temperature initial, this will be temperature final untuk copper lah. Okay, so temperature final tu yang kita cari tadi and temperature initial dia 30. So masukkan saja. Okay, minus 30. And then divided by the length of the copper rod is 1 × 10⁻². Okay, cuba kira dapat berapa awak punya dq tu. Berapa joule? Dapat. Dapat kan? Okay, thank you very much. Okay, 2310 joules. Okay, ingat baca soalan hati-hati. Adakah dia minta rate of heat flow? Kalau rate of heat flow, dq over dt. Ni rate of heat flow, bahagi dengan time kan? Tapi kalau dia minta heat saja, you carilah dq saja, the change of heat. Okay, alright. So, any question? Okay ke? Semua? For A ke, I'm still confused. Which one? 4A about 4A. T. 4A kenapa? You confused bagaimana Afika? Bagian punya and untuk kenapa jawapan saya dapat 30. 30. Cuba kira betul-betul. You mesti kembangkan satu-satu dulu. Yang ini mungkin darab dengan ni dulu and then jangan lupa darabkan ni, darabkan ni. Okay, yang ini darab dengan ni. Lepas tu darab juga yang ni, darab juga yang ni and then you rearrange and then find you punya T. Okay, saya rasa dia pasal tu je, rearrange you punya tu. Okay, so you kembangkan dulu and then jangan kembangkan sebab dia banyak bracket and then dia ada bahagi tu kot. Mungkin salah tekan. Okay, alright. So nak selamat maksudnya hilangkan semua bracket, you jadikan dia satu flat answer semua. Okay, alright. So okay ke semua? Yang lain? Boleh saya proceed?
Boleh. Okay. So, lepas tu, dah settle. Tadi kita settle thermal conduction, heat conduction. And now we're going to look at thermal expansion. So, semalam saya dah bagi kuliah kan? Okay. So, thermal expansion ni basically the change in term of dimension, iaitu size lah dalam awak punya objek due to the changing in term of temperature. So sebenarnya objek kita ni, okay, dia akan ada perubahan size dari segi, dia akan ada perubahan size kalau surrounding dia tu ada perubahan temperature. Okay, macam kita nampak tak nampak dia sebenarnya. Okay, contoh satu-satu objek tu awak jemur dia dekat matahari. Sebenarnya dia akan mengalami thermal expansion. Okay, kenapa yang ada thermal expansion tu? Sebab bila kita panaskan satu-satu objek, okay, molekul-molekul dalam objek awak tu dia akan dapat energi daripada haba yang dipanaskan tadi. So bila dia dapat energi, dia akan vibrate. Okay, so bila dia vibrate, dia tend untuk langgar-langgar kawan-kawan molekul dia dekat sebelah-sebelah tu. Okay, so apa yang terjadi nanti bila dia berlanggar each other, the distance ataupun the separation space between these two molecule contohnya, dia akan jadi semakin renggang. Okay, sebab apa? Dah langgar, daripada rapat, jadilah renggang macam atas ni. Okay, so due to that spacing, the increment in term of dia punya spacing between the molecule tu lah yang menyebabkan size awak punya objek tu dia terlihat seolah-olah dia berkembang size dia ataupun size dia kembang lah, besar. Okay, expansion. So, bukanlah molekul awak tu yang mengembang tau. Yang mengembang adalah the space between the molecule. Sebab tu kita punya objek tu nampak seolah-olah dia besar sikit daripada masa keadaan dia sejuk. Okay. So you boleh kajilah kalau biasanya besi yang akan mengalami thermal expansion yang sangat obvious. Kalau macam kayu dan sebagainya, tak, dia tak nampak sangat lah. Okay. Lepas tu thermal expansion, kita akan study dia melalui tiga cara ni. Okay. Tiga cara ni iaitu linear expansion, area expansion ataupun volume expansion. Linear expansion kita panggil dia sebagai one dimension. Okay, area expansion kita panggil dia sebagai two dimension and then volume kita panggil dia sebagai three dimension. Macam tiga dimensi lah volume kan. Okay, volume isi padu, area adalah luas and then linear adalah kepanjangan. Biasanya linear tu macam kepanjangan sajalah, iaitu satu dimension punya measurement. Okay, so untuk linear expansion, okay, biasanya dia akan berkait rapat dengan terms-terms contohnya kepanjangan satu-satu rod ataupun the change in term of square side punya kepanjangan dan juga diameter. Okay, so kalau you nampak tiga word ini, maksudnya dia adalah case linear expansion. Okay, so equation yang awak perlu tahu adalah yang ini, atas ni. Okay, iaitu bila kita dikendaki untuk kira what is the change in term of length yang berlaku selepas thermal expansion berlaku. So this is the equation. Okay, delta L is equal to alpha L naught delta T. Okay, delta L tu maksudnya macam biasalah the change in term of length. Okay, delta T the change in term of temperature. Alpha will be the coefficient of linear expansion. Okay, L naught is the original length of that material sebelum dipanaskan. Okay, so bila kita rearrange the equation, we can study about the coefficient linear expansion iaitu alpha tadi. Okay, so equation untuk alpha adalah yang ini. Okay, alpha is equal to delta L over L naught darab dengan delta T. Okay, so lepas tu bila kita rearrange, so kita dapatlah equation untuk L yang baru, iaitu yang ini adalah hasil daripada pengembangan tu berapa L dia. Inilah equation dia. Okay, so this is going to be your original length 1 time alpha darab the change of the temperature. Okay, so maksudnya daripada suhu berapa ke suhu berapa dipanaskan tu, kat sinilah temperature awak. Okay, ingat L ini adalah L yang kita nak cari hasil daripada perkembangan tersebut lah. Okay, length yang hasil pengembangan tersebut. Okay, lepas tu kita jumpa pula dengan area. Area adalah two dimension. Okay, so equation dia lebih kurang dengan linear expansion tadi. Okay, cuma dia tukarkan simbol dia kepada A, pada beta, itu je. Okay, yang lain tadi sebenarnya sebelum ni kita ada the change of L is equal to alpha L naught darab delta T. Ya, itu untuk L. Okay, so sekarang kita nak study area, kita tukar pula L tu kepada area dan dia punya coefficient simbol pun kita tukar kepada beta. Okay, and then bila kita nak study beta tu apa, kita rearrange the equation saja. So lepas tu ini adalah equation, ini adalah equation untuk area yang dah berkembang tu. Ini area dia. Okay, so A naught
Open bracket 1 plus beta darab dengan the change of temperature lah. Okay. So lepas tu satu lagi benda penting yang you kena tahu, kita boleh juga buat comparison equation area dengan equation linear tadi. Okay, macam kita tahu kan, area unit dia adalah meter square. Okay. Kalau untuk length ataupun linear expansion tadi kan dia berkaitan dengan length dan meter, unit dia adalah meter. Okay, so kalau kita darabkan linear, length darab dengan length, kita akan dapat luas lah. Contoh square kan. Kita nak darab, nak cari luas permukaan satu-satu square, kita darab dia punya tinggi dan juga lebar. So itu adalah length dan length lah basically. Okay, so dia akan hasilkan unit M square juga. Okay, so maksudnya kat sini, area is also equal to L square. So maksudnya equation L tadi tu yang you dah belajar sebelum ni, kita squarekan dia. Macam saya dah buatkan ni, okay, kita squarekan dia. So dia akan dapat equation macam ni. Okay, bahagian delta T square ni kita assume dia negligible. Sebab tak, sebab untuk satu-satu delta T tu sebenarnya value dia sangat kecil tau. Okay, untuk dia menghasilkan satu-satu perubahan size, value delta T tu sangat-sangat kecil. Okay, contohnya 0.1 value dia. Okay, so bila kita kuasakan dua delta T tu, maksudnya 0.1 dikuasakan dua, value tu akan jadi semakin kecil, iaitu 0.01 mungkin. Okay, kalau kita tekan kalkulator 0.1 square dapat berapa? 0.01. Okay, so maksudnya value dia semakin kecil, semakin kecil, semakin kecil. So we just assume it's tak wujud lah sebab dia tak memberi value yang sangat besar dekat kita punya value. Okay, so kita ambil saja equation yang depan ni. Okay, so that is our equation for L square. So L square is also equal to area kan saya cakap. Okay, so kita kita comparekan equation L square dengan equation area. So kita dapati bahawa yang lain semua sama. Okay, A naught will be equal to L square naught lah. Okay, and then 1 will be 1. The change of temperature kat belakang tu pun sama. Yang membeza adalah beta dan juga 2 alpha. So you can tell that your beta value will be equal to 2 alpha. Okay, sebab kadang-kadang dalam soalan dia minta awak kira area tapi dia bagi awak alpha. Okay, so maksudnya you can use this relationship untuk kita cari kita punya area kat sini. Okay, so begitu juga dengan volume. Okay, volume ada equation yang lebih kurang je. Cuma kita tukar kepada volume dan juga gamma. And then we just rearrange dan dapatlah kita punya equation untuk gamma dan equation untuk volume yang expand tadi. Okay, lepas tu volume is also equal to length darab length darab length. Okay, isi padu kan? So it's equal to L kuasa 3. So bila you kuaikan equation L tadi, you kembang-kembangkan sendiri. Kalau you nak buat sendiri pun boleh. Tapi saya dah buatkan ni. So you akan dapat equation yang macam bawah ni. Okay. So lepas tu saya cakap untuk delta T kuasa 2 dan ke atas, kita assume dia negligible sebab the value is very small. Okay. Contoh tadi 0.1 kuasa 2 dan 0.01. Kalau dia kuasa 3 pula kat sini, maksudnya jadi 0.0001. So maksudnya the value is very small and it will not affect our punya value lah. Okay, so maksudnya kita cancelkan yang ini and then kita ambil value yang depan ni je. Okay, so dapatlah value untuk volume in the representation of L. Okay, so bila kita comparekan the equation of V yang ini dengan V yang kita dah derive tadi, so kita dapati bahawa beta kita ataupun gamma kita bersamaan dengan 3 alpha. Okay, so itu yang penting lah. And then after that you learn about thermal expansion as well. Okay, thermal expansion berlaku bila you ada satu buah bekas. Okay, and then dalam bekas tu ada cecair, contoh merkuri ke apa-apalah. Okay, ataupun petrol ke. Okay, so bila dipanaskan, bekas dan liquid tersebut dipanaskan secara serentak, dia akan berlaku juga thermal expansion dalam solid, thermal expansion dalam liquid pun berlaku. Satu benda penting yang you kena faham, liquid akan expand more rapidly compared to solid. Okay, so contoh mula-mula you letakkan satu cecair dalam satu bekas. Dua-dua ni pada awalnya ada isi padu yang samalah kan secara logiknya. Okay, tetapi bila you panaskan dia, over a certain period of time, apa yang akan berlaku adalah awak punya bekas solid tu akan mengembang, liquid dalam tu pun akan mengembang. Tetapi at the end, yang akan berlaku sekali adalah you punya liquid tu akan melimpah keluar. Sebab apa? Sebab liquid akan mengembang dengan lebih deras, lebih cepat, okay, berbanding dengan solid. Okay, so maksudnya akan berlaku limpahan lah sebab liquid tu dah meningkat dia punya volume dia lagi cepat berbanding dengan solid. Okay, so macam mana kita nak kira value limpahan tersebut, overflow tersebut? So inilah cara dia, iaitu delta V. Iaitu kita minuskan equation volume for liquid minuskan dengan equation volume for solid. Okay,
Volume for solid ada dua equation. Satu you guna gamma ataupun you guna alpha. Tapi liquid ada satu equation saja. Sebab apa? Sebab liquid kita tak boleh kira dia punya kepanjangan. Okay, kita hanya boleh kira dia punya volume. Awak dah belajar benda ni kan dekat SPM. Okay, dia hanya ada volume saja. Kita tak boleh kira dia punya kepanjangan, dia punya area. Kita hanya boleh measure dia punya volume. And it require a container lah untuk kita kira volume dia. Okay, so sebab tu kita tak kita tak gunakan alpha. Sebab alpha tu adalah representation untuk linear expansion. Okay, alright. So itu je yang you dah belajar semalam. Okay, so sekarang kita akan apply thermal expansion punya equation lah. Okay, alright. So question seterusnya. Okay, so exercise 2. You have a steel ball, okay, with a diameter of 1.7 cm at a temperature 27 degrees Celsius, okay, given that the coefficient volume, okay, expansion for steel is 3.3 times 10 to the 95. So calculate the diameter of the steel ball at 77 degrees Celsius and at negative 56 degrees Celsius. Okay, so rasa-rasanya, okay, dia minta kita sekarang kira diameter. So you rasa dia situation apa? Linear expansion, area expansion or volume expansion? Rasanya? Anyone? Volume. Is it? Ha, semalam saya dah terangkan dekat kuliah. Dah saya dah tekankan dekat situ. Okay. Sebab student selalu confused. Okay, tengok ni. Dekat bahagian linear expansion. Okay, dia bahagian linear expansion ni kan? Okay, you tengok kat bawah tu. Saya cakap bila you nampak perkataan length, you nampak perkataan side of the square, you nampak perkataan diameter. Dia adalah linear punya case. Okay, itu yang saya sebab tu saya tekankan kat sini. Okay, sebab student selalu anggap diameter tu adalah linear. Volume punya case. Tak eh? Linear dimension. Okay, maksud linear ni biasanya perubahan kepanjangan, perubahan size. Dia bukan perubahan area, dia bukan perubahan volume, isi padu. Dia perubahan size yang maksudnya satu dimension je. Maksudnya dia berubah kiri kanan dia macam kepanjangan dia. Okay? So maksudnya sekarang ni, kita punya case adalah case yang pertama, case linear. Okay? So maksudnya kita refer lah equation yang linear. Okay? So soalan dah bagi kita diameter of the steel ball. Okay? So this is the diameter of the steel ball. And this is the temperature. So maksudnya ni adalah initial temperature of that steel ball. And then lepas tu dia bagi kita coefficient volume. Ni simbol dia apa? Coefficient volume expansion. Adakah alpha? Adakah beta? Adakah gamma? Ha. Gamma. Ini? Ah, volume apa? Volume. Is it gamma? Yeah. Yes, gamma. Alpha adalah untuk linear. Okay, alpha untuk linear. Beta untuk, ni untuk linear. Beta untuk area. Okay, gamma untuk volume. Ah, itu. Okay, coefficient ni you kena ingat simbol dia. Jangan terbalik. Senang je. A alpha, B beta. Lepas tu gamma lah yang last kali. Okay, dia ikut urutan. Okay, so sekarang ni kita ada gamma. Okay, equation untuk linear. Kita nak calculate diameter kan? So maksudnya kita nak calculate value diameter selepas expansion berlaku. Okay, so maksudnya daripada equation linear kita ada L is equal to apa tadi? Equation linear. Kita tengok untuk kita kira equation ni, equation dia. Okay, untuk kita kira kepanjangan yang telah berlaku, L is equal to L naught plus darab 1 plus alpha delta T. Okay, itu L naught. Sekejap, sorry. L is equal to L naught darab 1 plus alpha delta T. Okay, so sekarang ni kita nak kira diameter. So tak ada masalah kalau awak nak tukar simbol tu kepada simbol diameter. Tapi yang penting you kena tahu, you kena guna equation daripada linear lah. So mungkin you boleh tukar diameter is equal to diameter original 1 tambah alpha delta T. Okay, so sekarang kita nak cari yang depan ni. Okay, seberapa banyak diameter tu berubah. Okay, at this temperature. So delta, D naught. Okay, D original kita dah ada, dah bagi dah. Okay, 1 tak ada masalah. Alpha, boleh cari tak rasanya alpha? Kita ada value gamma. Boleh ke? Kita tak boleh? Boleh kan? Tadi saya dah derive kan relationship di antara alpha dan juga gamma macam mana. So alpha is equal, gamma is equal to 3 alpha. Kalau tengok balik dekat nota yang saya bagi semalam eh. Gamma is equal to 3 alpha. Okay. So maksudnya kita bolehlah cari kita punya alpha. So alpha is equal to gamma bahagi dengan 3. Okay, gamma kita dah bagi tu 3.3
darab 10 negatif 5 bahagilah dengan 3. Cuba kira alfa awak dapat berapa. So 1.1 kan? Tak payah kira pun, dia bagi 3 je. Okay, 1.1. Okay, so that will be your 1.1, your gamma, sorry, your alpha, 1.1 times 10 to the power negative 5. Okay, so you need untuk alpha, gamma semua ni, saya rasa dia adalah temperature saya sekejap. Per degree Celsius. Per degree Celsius. Okay, ada tulis dekat nota hari tu. Okay, so dah dapat alpha. Lepas tu delta T. Delta T maksudnya temperature final minus lah dengan temperature initial. Temperature initial dah ada. Temperature final pun dah diberi dalam soalan. So tak adalah masalah kan. T is equal to 1.700 times 10 to the power of negative 2. Okay. 1 plus 1.1 times 10 to the power of negative 5. Darab lagi dengan the change of temperature. Temperature final minus temperature initial. So 77 minus 27. Kira, cuba kira dapat berapa. Berapa dia awak? Dia banyak bracket eh, kena hati-hati. Is it 0.017 meter? Sama ke? Sama, Miss. Okay. So, sama lah. Tapi jawapan dia bagi cm. Okay. Alright. So, macam tu lah cara nak apply dia. Ingat, diameter adalah linear punya case. Okay. So, yang ini cuba you buat sendiri. So, final temperature dia sekarang adalah negative 56. Masukkan je. Equation yang sama. 1.700 times 10 to the negative 2. 1 plus 1.1 times 10 to the power of negative 5. Okay, and then the final temperature is negative 56 minus 27. Okay, walaupun dia lagi sejuk, awak jangan tukar dia jadi initial tau. Jangan tukar. Sebab apa? Sebab initial temperature of the steel tu dia dah bagi kat atas. So you cannot change it with negative 56 sebagai initial. Okay. Dapat berapakah? 0.016. Sama kan? 0.016 98 meter. Okay, that will be the answer. Okay, so macam tu lah. Okay, first kali you kena study dia tu adalah case apa. Okay, so second question. At 20 degrees Celsius, a steel ball has this diameter. Okay, so that is the initial temperature lah basically. And then this is the diameter original dia. Okay, while the diameter of a hole in an aluminium plate is 0.8990. So maksudnya you ada dua benda. Satu steel ball, okay. Satu lagi you ada aluminium plate yang ada lubang. Okay, so maksudnya satu steel ball, satu lagi you ada plate, tapi dekat plate tu ada lubang. Okay, dan steel ball tu dia perbuat daripada steel. Okay, yang plate ni dia perbuat daripada aluminium. So dia ada dua berbeza lah material dia. So diameter untuk steel tu adalah 0.9. Diameter untuk bulatan dalam plate aluminium tu adalah 0.8999. Okay. So, dia sekarang ni, calculate the temperature of the steel ball when it just passed through the hole if both ball and plate are heated in the same time. So, maksudnya, you can declare this 20 degrees Celsius adalah temperature initial untuk bola dan juga plate tersebut lah sebab ayat dia macam tu kan. Okay, at 20 degrees Celsius, this is the diameter and this is the diameter for plate and steel and ball. Okay, so situation dia sekarang ni. Okay, dia nak tanya kita, bila bola ni, diameter dia sama dengan plate ni, berapakah temperature berlaku masa tu? Okay, so apa yang you boleh buat? You buatlah diameter of the ball, okay, is equal to diameter of the, apa tu, aluminium plate. Macam tu. Okay. Sebab apa? Sebab dia minta kita temperature apabila bola tersebut
is passed through the hole. Maksudnya bola tersebut muat untuk melalui hole tersebut. Sebab at 20 degree tadi, bola tersebut masih tak boleh passing through the hole because nampak tak dia ada diameter yang berbeza sedikit. Okay, maksudnya dia tak lepas nak lalu hole tu. Tapi soalan minta kita, bila bola tu mampu lepas hole tu, berapa temperature masa keadaan tersebut? Itu yang dia nak lah. Okay, so you masukkan saja formula untuk diameter macam formula atas tadi. Okay, iaitu diameter not one, diameter not untuk ball. Okay, one plus alpha delta T. Ni alpha untuk ball, delta T untuk ball lah. Okay, and so sama dengan diameter not untuk plate, 1 plus alpha untuk plate, delta T untuk plate. Okay, so you masukkan saja. So diameter original untuk ball dah ada, 1 tak ada masalah, alpha pun dah diberi kat sini. Okay, tak ada masalah. So temperature ni lah yang kita kena nak carilah. Okay, so kita masukkan value kita. So D untuk D original untuk ball adalah 0.9000 × 10⁻². Okay, lepas tu 1 tambah alpha untuk steel ball adalah 1·10⁵. Okay, lepas tu the change in temperature for ball. Okay, ingat initial temperature dia yang ini. So final temperature tu lah yang kita nak cari. Okay, T final untuk ball minus dengan T initial untuk ball dah ada 20. Okay, settle untuk ball. Okay, so now we focus on plate pula. So plate, original diameter untuk plate tadi adalah 0.8990 × 10⁻². Okay, nak selamat you salin semua value yang diberi tau. Okay, jangan bundarkan suka-suka, nanti jawapan you lari. Okay, so lepas tu 1 tambah alpha untuk plate, aluminium plate adalah 2.2 × 10⁻⁵. Okay, and then lepas tu kita kena cari delta T. Delta T, so temperature untuk final untuk plate, okay, minus dengan initial temperature untuk plate tadi pun 20. Okay, so bila ada perkataan heated at the same time, okay, so maksudnya at the end, okay, maksudnya dua-dua objek tu dipanaskan dalam masa yang serentak, dalam masa yang sama. So bila keadaan di mana bola tersebut mampu passing through the hole, diorang ni akan ada end temperature yang sama. Maksudnya temperature final diorang pun akan sama sebab diorang ni dipanaskan oleh heat yang sama pada masa yang sama. Okay, so maksudnya temperature final diorang ni akan share temperature yang sama lah. So basically, that is the temperature that we going to find lah basically. Okay, so you kembangkan equation you. Cuba cari T final tu sama dengan berapa. Siapa yang dah dapat boleh bagi tahu jawapan dia.
Ada yang dapat? Dapatkah 121? Ke masih mengira? Dapat. Dapat kan? Saya pun dapat. Okay, so that is the answer lah. Okay, macam tu. Ingat eh. Kalau diameter dia adalah first dimension. One dimension ataupun linear expansion. So, you ambil equation linear expansion. Kalau you nak tukar simbol dia kepada daripada length ke diameter pun tak ada masalah. Okay? Alright. So, settle lah yang tu. Okay, so now we're going to look at question 3. Okay, question 3, you have apa tu? Okay, you have a 50 centimeter cube brass container. It's full with a glycerin at 30 degrees Celsius. When the temperature of the container raised to 40 degrees Celsius, okay, how much of the glycerin is spilled out? So, maksudnya dia, awak ada satu brass container, okay? Dan isi padu brass container tersebut adalah 50 centimeter cube. Okay. And then that container is full with glycerin. So meaning that your glycerin is very full.
okay, dalam container tersebut. Okay, so when the temperature of the container rise to 40 degrees Celsius, okay, so this is going to be your initial temperature. This is going to be our final temperature. So how much the glycerin will spill out? So you rasa sekarang ni, lepas tu dia bagi kita alpha for brass dengan gamma for glycerin. Okay, rasa-rasanya situation kita sekarang ni, okay, yang mana? Adakah dia, okay, yang ini kan sebenarnya, saya tengok kuliah. Okay, yang ini dia nak masuk yang thermal expansion untuk liquid sekali. Yang ini lah. Okay, this one. Alright, so bila nampak ada perkataan liquid, okay, dia adalah equation yang inilah. Okay, volume 1 plus gamma darab dengan the change of T. Sama je equation macam thermal expansion untuk volume tadi. Cuma sekarang ni dia highlightkan kat sini lah. V untuk liquid, V untuk solid. Tapi pada asalnya equation yang sama, V naught, V darab V naught 1 plus gamma delta T. Okay, equation yang sama daripada case volume tadi. Yang ni. Okay, equation yang sama je. Cuma kita nak differentiatekan dia satu volume untuk solid, satu volume untuk liquid lah. Okay, so sekarang ni kita nak cari the value of the, apa tu? Liquid that is spill out. Maksudnya berapa banyak value of glycerin ni tertumpah pada 40 degree Celsius. Sebab apa? Sebab saya cakap tadi, bila dua-dua ni ada isi padu yang sama dan diorang ni dipanaskan, okay, apa yang akan berlaku, container ni akan mengembang dan at the same time you punya, apa tu, liquid pun akan mengembang. Tetapi ingat, liquid akan mengembang dengan lebih pantas berbanding dengan container, berbanding dengan solid, iaitu daripada container tu. So maksudnya akan berlaku pertumpahan lah sedikit, okay. So berapa value pertumpahan tu yang kita nak cari. Okay, so equation dia tadi daripada nota, yang inilah spill out volume, okay. Iaitu delta V is equal to V liquid minus dengan V solid, okay. So delta V is equal to V untuk liquid minus dengan V untuk solid. So you masukkan equation V liquid, V solid. Okay. V solid, V liquid equation dia V naught untuk liquid. Okay, 1 plus volume gamma untuk liquid. Okay, and then delta T untuk liquid. Okay, itu tak equation saya. Okay, V naught 1 plus gamma delta T. Okay, sama. Okay, and then minus pula dengan V solid. So masukkan yang solid punya pula. Okay, V naught untuk solid. Okay, lepas tu 1 plus gamma untuk solid. And then delta T untuk solid. Okay, so kita masukkan lah. So V naught untuk glycerin. Rasa-rasanya glycerin tu value, isi padu dia berapa? Dia tak beritahu kat situ. Tapi dia boleh tahu kan? Ya, cikgu. Yes, boleh kan? Sebab dia sama isi padu dengan brass container tersebut. So it's 50. So 50, 1, gamma untuk liquid. Liquid kita adalah glycerin. So yang inilah. Okay, 1 darab dengan 49 times 10 to the power of negative 5. Okay, delta T untuk liquid. Delta T untuk liquid pun kita dah ada. Final temperature pun dah ada kan? So masukkan saja. So T final dia adalah 40 minus 30. Okay. So masukkan untuk solid pula. Solid volume asal dia adalah 50 juga. Okay. 1 tambah gamma untuk solid adalah 1.9 times 10 to the power of negative 5. Okay. Darab dengan the change of temperature 40 minus 30 juga. Ya. Yeah, cuba kira dapat berapakah awak punya delta V.
Eh, sorry, kejap. Dia bagi alpha kat sini. Sorry, saya tak perasan. So, maksudnya daripada alpha kita nak cari gamma. Relationship dia, ingat eh. Gamma is equal to 3 alpha kan? So, maksudnya you kena tukarlah alpha tu kepada gamma. So, sebab tu kita kena hati-hati kat sini. Okay? So, alpha, gamma untuk brass will be 3 darab dengan alpha untuk alpha yang diberi 1.6 darab 10 negative 5. Okay, kira gamma dulu nanti. -4.8 × 10⁻⁵. That is our gamma untuk miss. Solid. Yes. Miss. That's 1.9. Apa? Okay, thank you. 1.9. Okay, thank you. Nah, cuba kira. Sorry, saya tak perasan tadi dia bagi alpha kat situ. 1.9. 5.7. Okay, that is your gamma untuk solid. Ah, ada solid. Tadi yang ini salah. Saya dapat 0.2165 cm. Yes. Okay. Alright, good. Okay. So sebenarnya kan, saya rasa saya pun tersilap ni. Okay. Saya rasa kenapa kita kurang kat belakang tu, kita lupa nak tukar dia punya centimeter cube tu. Okay, dia punya volume kan centimeter cube kan? So, maksudnya dekat sini volume awak adalah bersamaan dengan 50 × 10⁻⁶. Okay. So silap lagi sekali. Okay. So, tapi jawapan dia dah sama kan. Cuma decimal point je. Okay. So yang ni 50 × 10⁻⁶. Okay. So yang ni pun. So nanti kena hati-hati tau. Soalan dia senang tapi nombor dia tu agak merumitkan. Okay. So dapatlah 2 point, 1.65 × 10⁷. Kalau dalam meter lah. Okay. Alright. So okay ke setakat tu? Senang kan nak apply dia. Cuma awak kena hati-hati dari segi value yang diberilah. Sama ada SI unitnya ke ataupun dari segi koefisiennya ni. Kena hati-hati. So kalau you nak guna volume, maksudnya you kena cari gamma. Kalau you nak guna linear expansion, maksudnya you kena cari alpha. Dan kena ingat relationship alpha dengan contohnya alpha dengan area expansion value dia beta kan. So alpha dengan beta value dia macam 2 beta. Alpha dengan gamma value relationship dia 3 alpha, 3 gamma. Okay. So ini kena ingatlah relationship ni ada dalam nota kuliah. Okay. So lepas tu kita ada satu equation, satu question lagi. Dua question lagi. Kita cuba habiskan. Okay. So now a glass flask whose volume is 1000 cm³ at 0 degree is completely filled with a mercury at this temperature. So when the flask and the mercury are warm to 100 degrees Celsius, 15.5 cm³ of mercury will overflow. If the coefficient volume expansion for the mercury is this one, so determine the coefficient value untuk determine the coefficient of volume expansion for glass pula. So maksudnya dia nak kita cari gamma coefficient value volume untuk glass. Okay, kita ada
a glass atau itu volume untuk glass dan juga volume untuk mercury initial. Okay, sama lah kan sebab dia completely filled. So meaning that you punya flask dan juga you punya mercury adalah volume yang sama initially. So this is the initial temperature. Lepas tu this is the final temperature. And then this is you punya value delta V tadi lah, iaitu overflow tadi. Dan kita ada gamma. So tak ada masalah saya rasa untuk cari value tadi kan. So tadi delta V iaitu overflow is equal to volume for liquid minus volume for solid. Okay, sekarang ni soalan minta kita cari coefficient volume untuk glass. Okay, glass tu solid lah. Okay, so kita bolehlah masukkan semua value yang kita dah ada. Overflow value kita dah ada iaitu 15.5 times 15.5 times 10 to the power of negative 6. Okay, kita tukarkan terus kepada meter. And then untuk volume liquid, masukkan equation volume tadi lah. Okay, iaitu volume naught plus 1. Sekejap, apa equation saya pun lupa. Volume naught 1 plus gamma delta T. 1 plus gamma delta T, okay. Volume naught 1. Salah. Volume naught 1 plus gamma delta T. Ya, siapa angkat tangan tu? Kenapa? Ya, ada yang angkat tangan ke? Tak ada. Okay. So volume naught. Okay, so that is for liquid. Ingat ni liquid. Ni liquid. Ni liquid. Okay, so minus dengan volume naught untuk solid. Okay, 1 plus lambda gamma untuk solid lambda pula. Delta T untuk solid. Okay, so masukkan saja value. V naught untuk liquid kita dah ada 1000 times 10 to the power of negative 6 juga. Okay, 1. Kalau saya ada salah, let me know, okay. Gamma liquid dah diberi, yang ini mercury kan. So darab dengan 10^-5. Okay, darab dengan the change in temperature. 100 lah kan, 100. Okay, so minus lah dengan solid. So 1000 darab 10^-6. Okay, 1. Ini satu bracket and then this another bracket. 1 plus gamma untuk solid kita nak cari. Okay, darab pula dengan the change in temperature. 100 minus kosong. Okay. So rearrange the equation. Cuba cari berapa gamma awak tu. Oh, kejap. Okay. Kat sini dia bagi awak punya volume expansion mercury dalam Kelvin tau. Okay, so maksudnya you need to change our temperature, zero ni. Dan juga kita punya temperature untuk 100 kepada Kelvin. Okay, so maksudnya 0.0 tu tambah 273.55 akan jadi kita punya T initial lah. Okay, lepas tu 100 tambah 273.15 bersamaan kita punya temperature final. Saya pun tak perasan tadi. Ingat ya, kena hati-hati kat sini juga. Okay. Dalam Kelvin, so maksudnya temperature kita yang lain pun kena dalam Kelvin. Sekejap. Itu kat mana? Kat sini. Okay. Tetapi kita nak kira delta kan. So sebenarnya tak ada masalah pun kalau kita tambah pun ataupun tolak. Dia still dapat 100 juga perbezaan dia. Okay. Tapi nak tunjukkan, so maksudnya letaklah kat situ 273.5
sorry. Okay, so kalau kita kira siap-siap lah, delta T kita senang sikit kan? Delta T sama dengan 2373.15 minus dengan 273.15. So jawapan dia still 100. Okay, so kita boleh masuk terus 100 kat sini. Okay, dapat tak gamma tu? Cikgu, sama-sama. Sama eh? Okay, good. So, gamma sama dengan 2.5 darab 10 negatif 5 per Kelvin. Okay? So, that is our answers. Ingat, alpha, gamma, beta. Simbol dia adalah per Celsius ataupun per Kelvin. Okay? So, kalau you guna Kelvin, per Kelvin lah. Kalau you guna Celsius, per Celsius. Tapi dengan syarat, you kena tahu. Bila value gamma ataupun alpha ke beta dia dalam Kelvin, so you need to change everything, your punya temperature tu dalam Kelvin jugalah. Okay. Alright, so settle yang tu. So now, second last question eh. Is it? Ada settle pasal apa ke? Okay, apalah. Okay, lagi dua soalan je. Okay, so you have now a 70 liter steel gas tank of a car is filled to the top with the gasoline of at 20 degrees Celsius. So the car sits in the sun, okay, and the tank reaches a temperature of 40 degrees Celsius. So how much do the apa do you expect to the to overflow from apa tu how much gasoline do you expect to overflow from the tank? Okay, so maksudnya kat situ okay, jap eh saya punya ni hang sikit. Okay, so cuba you try buat jap. You ada 70 liter, so maksudnya that will be your initial volume for both tank and gasoline. Okay, initial temperature dia 20 degrees Celsius and then final temperature dia adalah 40 degrees Celsius. So, lepas tu dia dah bagi juga alpha dan juga gamma untuk gasoline. So, you need to masukkan dalam equation kita lah. Okay. Saya punya pen hang. So, you try buat dulu. Cuba buat lebih kurang je soalan dia. Okay. Okay, so untuk tank, so how much the gasoline do you expect to overflow? So kita kira ni lah delta V lagi. Okay, V is liquid minus lah dengan V solid. Oh, yeah? Any question? Okay ke? Okey ke? Tu saya terkeluar tak kan? Okey. Okay. So you, okay. Alright. Tak me. Ha? Tak ada apa. Okey, so cuba masukkan equation dia. So V note untuk liquid. Okey, so 1 plus gamma untuk liquid. Okey, delta T. Okey, minus dengan ni untuk liquid juga. So V naught untuk solid, 1 plus gamma solid, delta T solid. Senang je, okay. Dia masuklah delta V dapat berapa. So 70 liters, 1 plus liquid dia adalah 950 × 10⁻⁶. Delta T kita 40 minus 20. Kita, saya terus masuk 20. Okay, and then minus. Minus V note 70. 1 plus gamma solid. So sekarang ni kita dapat alpha. So gamma is equal to 3 alpha. So gamma untuk solid kita adalah
12 darab 10 negatif 6. So dapat 3.6. So this is our gamma for solid eh. Okay, so kita masukkan. Okay, the change in temperature is 20 as well. Berapakah? Saya dapat 71.3. 71.3 pula. Dapat tak? Saya dapat 1.28. Okay, saya rasa mungkin sebab decimal point kot. Sebab jawapan dia lebih kurang je. Okay. Bolehlah tu 1.28. Okay, liter. Okay, so yang penting jawapan dia macam ni lah. Susunan dia macam ni. Okay. Alright, so saya rasa mungkin dia punya decimal point tu. Okay. So lepas tu settle kat situ. So, dalam answer scheme saya je eh. Dalam answer scheme saya yang atas ni dia dapat yang bahagian sini eh, yang 70 darab yang ada 950 ni dia dapat okay. Ni dia dapat 71.32. Okay, yang bahagian sebelah tu 70 darab. Sekejap, saya tengok. Okay, ini dia dapat 70.0168. Okay, so nanti you check baliklah sama tak. Liter. Okay, that will be the overflow. Okay, mungkin dekat sini kot dia macam tak synchronize dia punya jawab answer scheme punya ni. Apa? Decimal point. Okay. Ni dekat yang untuk yang apa? Yang steel punya, kenapa darab 10.5? Yang steel, yang apa gamma ke? Sebab yang ini, sebab yang ni alpha dia kan? So alpha gamma is equal to 3 darab alpha. So 3 darab 12 darab 10 negatif 6. Betul kan dapat berapa ke? Saya salah kat situ. 3 darab. Negatif 5 kan jawapan dia? Betul, betul. Betul kan? Dapat yang ni kan? Sama kan? Okay. Okay, so nanti you check ni answer scheme. Tapi answer scheme pun dia punya decimal point tak konsisten. Okay. Alright, so
Last question. Okay. A hollow aluminium cylinder has an internal capacity of 2,000 centimeter cube. It is completely filled. Completely filled. Ha, so maksudnya isi padu air awak, isi padu cecair air awak pun samalah kan. With turpentine at 20 degrees Celsius and the turpentine and the aluminium then slowly warm together to the 280 degrees Celsius. So dia bagi information yang sama, alpha dan juga gamma. So how much turpentine overflow? So macam biasalah. Okay, you kira delta V. Okay, so maksudnya delta, V liquid minus V solid. Okay, masukkan saja value. Okay, V liquid kita ada equation asal dia V naught 1 plus gamma delta T. Okay, ni untuk liquid lah. Okay, minus V naught 1 ni liquid. Okay, V naught 1 gamma lambda T untuk solid. Ya, masukkan saja. Original volume, both have the same volume, 2000 times 10 to the power of negative 6. Okay. So, 1 plus, lepas tu kita kena cari gamma untuk liquid kita adalah 2.15. So, 9 times 10 to the power of negative 4. The change in temperature is 80 minus 20 is 60. Okay. And then, lepas tu settle. Yang ini pula, solid kita ada volume yang sama. Okay, 1 plus gamma untuk solid kita kena cari. So maksudnya gamma for solid is equal to 3 darab alpha solid lah. Okay, alpha solid dah diberi 3 darab 24 darab 10 negatif 6. So dapat berapa tu? Saya dapat 7.2 darab 10 negatif 5. Cuba kira, takut saya tersalah. This is for solid lah, iaitu aluminium. So masukkan kat sini. 5. Lepas tu darab dengan the change in temperature 60. Okay, berapa delta awak? Kalau takut nak kira serentak semua, boleh pecah-pecahkan dia part by part. Kurang sikitlah mistake nanti. Nah, ini saya dapat 2.108 darab 10 negatif 3 yang bahagian depan tu. Bahagian belakang sekejap. Yang ini saya dapat 2.008. Dan 23 decimal point, 2.009. Darab 10, negatif 3. Baru dah kira macam tu. Kurang sikit kot mistake. So, saya dapat 9.94 yes, yang mana sama mi sama yang mana tu Chancellor Zuan, 9 times 10 to the power of negative 9 itu bukan negative 4. Ah, ni negative 4, ni negative 4. Nampak macam 9 eh. Okay, negative 4, good. Okay, tapi jawapan dia ni kan, sama kan? Tapi saya buat dalam meter lah. Jawapan atas tu dalam sentimeter. Kuasa 3. Nak eh, volume kuasa 3 tau.
Okay, so dapat sama kan yang ni? Okay, lain? Okay. Wih, ngantuk betul suara tu. What is the volume of 2 pertin remaining in the cylinder at 80 degrees Celsius? Rasanya berapa? Ha, rasanya berapa? Dia kata, what is the volume of 2 pertin remaining in the cylinder bila dah dipanaskan? So, tadi situasi kita sekarang ni, kita ada 2 pertin dalam satu silinder yang penuh. Okay, ni sebelum dipanaskan iaitu dekat berapa 20 degree Celsius. Dekat 40 degree Celsius, apa yang berlaku? Okay, tu petin dan tu yang sama. Mungkin ada pengembangan sedikit dan ada sedikit limpahan dekat luar tu. So, dia tanya awak, berapakah tu petin yang masih berada dekat dalam container ni? Ha, berapa rasanya? Volume solid. Yes, dia adalah volume of solid selepas dipanaskan lah. Ha, so maksudnya sama dengan yang inilah kan, volume yang belakang ni. So jawapan dia 2.009 darab 10 kuasa negatif 3 meter kub. Okay, ha, sama je. Yang ni dia tak bundarkan ni. Okay, so that is the answer. Boleh ke? Ke tak nampak? Nampak tak? Faham ke? Ha, faham kan? Okay. Alright, so Alhamdulillah, sampai situ je kita punya chapter 12, okay? So, any question, okay ke? Okay ke semua? Okay. Okay kan? So, chapter 12 ni senang. So, as long as you need to know which equation that you need to use lah. Okay, and then you need to be very careful dengan dia punya calculation tu sebab dia banyak sangat bracket. Okay, so jangan salah tekan calculator. Okay? So, ada apa-apa soalan tak? Kalau tak, kita sampai sini je. Okay ke? Boleh kan semua? Okay. So I think that's all. So insyaAllah minggu depan untuk yang berada di college, kita akan jumpa face to face. Dan yang berada di rumah, saya cuba untuk record awal sikit lah video supaya awak boleh tengok. And then masa kelas tu nanti saya on Google Meet macam biasa. Okay? Alright. So I think that's all for today. So thank you very much. Assalamualaikum. Thank you. Assalamualaikum.